Bunda. Enggak, Nak. Bunda sayang. Aduh. Murah marah ya. Enggak. Murah. Bunda, Nak. Muyap enggak? Enggak. Muyap ngasih mama. Enggak. Boleh? Tadi? Sayang? Tadi? Jalan? Tadi? Lucunya. Oh, tenang, Nak. Enggak, seneng tuh liat tiurup ini, kek. Enggak, lucunya. Panas yang terang, kan? Enggak. Ini kakak. Kakak, itu lah adek. Kayak uang banget. Kakak ini tempat ngaji kakak. Ngapain sholat? Kan. Kayak ngaji ya. Boleh, Radif. Niki boleh kakak. Niki boleh adek. Enggak nak. Ini sayang kali kakak. Tunggu sendiri. Enggak. Ton. Ben. Enggak. Ton.